Okey. Um kita kena akui pentadbir ni dia nak mudah. Mm -hmm. Kan? Anak ni pentadbir ke? Ya. Yeah. Macam lah kita nak mudah. Ada satu kes terus kita reflect buat satu peraturan untuk kereta kes tu dan kes-kes akan datang. Mhm. Mm Contohlah bila kita nampak dulu dibenarkan rotan ni dia punya peraturan mungkin sedikit longgar daripada sekarang. Tapi tiba-tiba ada cikgu yang merotan lebih sikit. Mm. Menyebabkan kes mahkamah buat satu peraturan. Ah oh, tak boleh dah rotan melainkan hanya orang ni. Dia ketatkan peraturan tu. Kan? Didakwa pula orang. Itu. Jadi mungkin dia akan menimbulkan satu reaksi cik-cikgu jadi takut. Sekarang ni ramai juga cik-cikgu kata lantaklah kau nak jadi apa pun. Mm -hmm, Kalau aku pukul kau nanti aku boleh susah. Yeah. Jadi sebenarnya mungkinlah zaman tu tidak ada kawalan yang kuat ataupun kawalan yang boleh dibuat macam sekarang. Mm -hmm. Sekarang dah ada CCTV. Dulu tak ada CCTV. Yeah. Sekarang dah ada CCTV. Kan CCTV ni siap live lagi. Hmm. Kan kita boleh kontrol daripada jauh CCTV tu Selalu. boleh tengok daripada jauh. Jadi mungkin sekarang ni dah sampai masa untuk Kementerian Pendidikan tengok balik isu rotan ni. Saya kadang-kadang sedih jugalah ustaz-ustaz kita ni bila kita sebut tentang rotan, dia menulis tentang oh bagi saya saya tetap tidak merasakan rotan tu jalan terbaik. Hmm. Memanglah anak engkau mungkinlah engkau rasa tak boleh rotan anak engkau. Tapi kita bercakap, ni anak ramai manusia ni. Sebab yeah. dia kementerian. Kan ada bukan kata cikgu buku pelajar. Pelajar buku cikgu. Yalah. Pelajar rosakkan kereta cikgu. Pelajar pancitkan tayar kereta cikgu. Pelajar humban motor cikgu dalam dalam longkang. Kalau kita berhadapan dengan situasi macam ni, kita kena tengok balik macam mana cara Nabi SAW anjurkan didikan. Sampai pada tahap pukul. Hmm. Kan? Mula-mula Nabi suruh, apa? Muru alaikum bisalah. Amuru yeah. awladakum bisalah. Suruh salat wahum abna'u abna'u 7 sinin wadribuhum 'alaiha pukul bila sampai umur 10 10 tapi bukanlah pukul tu dengan erti kata mencederakan ataupun meninggalkan kesan yang tak baik cuma pukul tu memberikan kesakitan mm -hmm. yang boleh diterima mm. untuk bagi tahu sejauh mana kita serius dalam masalah ya apa. ya betul kan dan ada sedikit elemen takut ya takut kepada guru Perhormat pada guru Jadi bagi anak nampak macam Peraturan rotan ni Boleh kita tengok balik Untuk kita berikan kepada guru-guru Tetapi kita kawal lah Kita ada CCTV Contohnya nak rotan Tempat yang ada CCTV supaya kita dapat Kita dapat lihat pelaksanaan tu bagaimana Kan kita rakam ke Supaya kita nampak Yang berlaku macam mana kan So Tapi peraturan sedia ada ni anak pelik sikit dia kata rotan ni untuk laki je pun pelajar laki je pelajar perempuan. Uh, nak baca. Macam pelik. Dia kata, kata peraturan kita ni macam ada elemen feminist. <laughs> kan? Yeah. Dia macam ada feminist sikit. Dia itu Adakah data-data semasa menunjukkan hanya budak lelaki je yang berkesan untuk dirotan? Perempuan hmm. tak perlu. Oh, perempuan ni badan dia nanti ada kesan apa. Tangan ada. Hmm. Memang hmm. kalau ikut rotan pun, tangan dan juga bahagian belakang badan bawah, ni, abdo, uh, bawah abdomen dengan ada lapik pakaian. So, bagi nampak macam okey je. Uh, jadi, sebab kita kena akui uh, masalah disiplin ni bukan hanya melibatkan lelaki, perempuan mm. pun ada. Jadi kita nak buat ke tak nak buat? Yeah. Kan? Anak, nanti orang nampak anak ni macam seksis lah pula kan? Macam ada isu gender pula tak? Kita selama banyak isu yang kita dok bela perempuan je kan? Tapi, kita nampak macam ha nak buat ke tak nak buat ni. Yeah, yeah. Kalau tak nak buat jangan semua sekali. Kau nak buat bagi standard semua. Yeah. Kita dok bincang pasal equality. Mm. Gender equality dan sebagainya. Tapi kenapa masalah ni nampak macam ada sedikit sexist kan. Sexist ni macam melebihkan satu yeah, jantina yeah. berbanding jantina yang lain. Yeah. Kalau nak buat buat semua dia anda cakap benda ni kan kontroversi jugalah kan. Dia macam macam kita peraturan yang ada sekarang yang kita perlu tengok balik contohnya macam erm um, adalah apa otoriti agama dia kata tu kita tak boleh declare dia murtad. Kalau kita declare dia murtad kita tak ada kuasa dah nak tuduh dia dekat ya. Jabat agama ya. kan kalau uh, tuduh kat mahkamah syariah. Tapi terkadang kadang kita just fikirlah kita sama-sama kena fikir. Orang tu dah mengaku dia bukan muslim. Ya. Dia dah mengaku dia murtad. Kita bukan boleh paksa dia. Hmm ya. betul sama ada tuduh tuduh dia kat mahkamah ke, tidak ke, itu tak apalah lah. tapi orang tu bukan muslim kalau dia mati dalam keadaan macam tu adakah kita nak anggap dia muslim ya dia dah mengaku dia murtad dah ini yang kita bincang dengan uh, ustaz jalani ni kan ustaz ya. jai kan tanya dia kan orang tu tuduh dia uh, lawyer bank dan sebagainya dia sebut dia kata dia tak praktis dia bukan muslim takkan kita nak kata orang bukan muslim sebagai muslim ya. kalau dia mati takkan kita nak solatkan hantar jenazah dia nak kafan ke, dia dan tanam ke, dia kat kubur orang Islam jadi kita kena betul-betul tegaskan pendirian kita dan kita bertindak ikut pendirian yang kita telah tetapkan. Mm -hmm. Ni jangan dia macam flip-flop. Kejap macam ni, kejap yeah. macam ni, kejap macam ni. Kan? Sekarang ni nak nak bagi ke tidak rotan ni? Kalau rasa perlu rotan, okey. Peraturan ni sekarang ni kenapa uh, hanya lelaki saja perempuan tak kena? Takut mencederakan. Kita buatlah supaya perempuan ni hanya ada rotan di tangan. Ya. Yeah kalau takut mungkin badan dia akan rosak sebab perempuan ni dia ada produktif dia mungkin akan mengandung dan sebagainya pada masa akan datang kan tadi tangan contohnya tapi adakah satu keperluan kita kata keperluan untuk keadaan-keadaan tertentu kerana ia pernah disebut pun dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang tentang pukul ni tapi bukan untuk mencederakan, bukan mubarreh bukan mubarreh ah bukan bukan dia memberikan pengajaran bagi orang yang memerlukan tapi Iyalah mungkin ada orang kata saya tak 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 ada didik anak saya dengan rotan. Anak pun tak. Mm hmm. Kita kadang, kadang kita angkat suara sikit pun dah takut dah. Ya. Yeah. Tapi kita kena tahu kementerian bukan jaga anak kita anak kita saja. Kementerian jaga anak macam-macam manusia. Ber deal dengan macam-macam manusia. Ha, duduk kat sekolah hantar lah. Ya. Yeah. Macam-macam jenis karakter duk ada. Kan? Jadi kalau tanya anak, perlu tak dipindah pada peraturan sedia ada? Perlu. Supaya semua kena. Kerana sekarang ni laki, pelajar lelaki dengan pelajar perempuan pun lebih kurang sama naik je. Yeah. Dan pelaksanaan lebih mudah untuk dipantau dengan adanya CCTV, dengan adanya internet, dengan adanya, dengan mudah untuk direkod, untuk dimasukkan dalam Google Drive dan sebagainya. Pemantauan lebih mudah sekarang ni daripada zaman dulu. Mungkin zaman dulu dibuat atas dasar su sukarnya nak memantau. Sekarang lebih mudah untuk memantau. Beri latihan pada guru-guru macam mana cara nak rotan dengan dengan apa dengan baik. Hmm. Ah ha, dengan, dengan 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 bukan untuk mencederakan kan bagi tahu pada guru-guru yang ni yang ni yang ni peraturan tu bukanlah tak bagus langsung cuma perlu diperbaiki hmm, hmm. perlu diperbaiki saja kan itulah